Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, untuk subjek Sains Sosial dan Pembangunan Insan 6 tahun hari ini, kita akan belajar deria rasa. Deria rasa. Okey. Kita boleh merasa sesuatu dengan lidah. Kita boleh merasa sesuatu dengan lidah. Bahagian rasa pahit. Pahit, bahagian lidah yang berdekatan dengan kerongkong kita. Pahit. Okey. Masam di atas, masam pada bahagian gigi garham tu, kiri dan kanan, masam. Masin di bahagian tepi di hadapan, masin. Dan juga manis di hujung lidah, di hadapan hujung lidah, manis. Lidah boleh mengesan rasa pahit, masam, masin dan manis. Lidah boleh mengesan rasa pahit, masam, masin dan manis. Baiklah, ini adalah contoh-contoh makanan yang mempunyai rasa. Lollipop rasanya manis. Lollipop rasanya manis. Limau. Limau rasanya masam. Limau rasanya masam. Garam. Garam rasanya masin. Garam rasanya masin. Peria. Peria rasanya pahit. Peria rasanya pahit. Terima kasih. Assalamualaikum.